Hai, terima kasih anak kala Ismail seko piung. Bila dengar boleh kira barang kelah campium. Hai, malam ni kira belako kita kira pakai umum. Hai Ismail suka piung ni masih berbisa. Moga kelah champion bukan kelah biasa-biasa. Hai di pikak malam ni pakak dengar lah sari sedara. Hai bawa lagu medley kira lagu evergreen. Ambo dengar berasa setuju teringat belum pening. Ai maleni nombor satu teku kita maleni. Hai bersama anak murid adik iyi hitam manis. Sama-sama baik, sama-sama ada kumis. Maleni adik beradik maleni buah hati. Hai kerana kita tugas ngaruk ni tak leh belas selo. Oge gama denok tugu anak tengok juga muka. Hai baso dia tukar karuk kena kita buat hijau. Hai walau dikit tak bayar, walau dikit tak ada teket. Okey mari boleh make gapo dia kita kecek. Hai malam ni buat dikit kita buat kat tidak pelik. Hai mengimbas kenangan di zaman dulu-dulu. Zaman tuan, zaman puan, masa kasih, I love you. Ai nak maju budaya kata, tak leh nak wak malu-malu. Hai di zaman tali kesek, di zaman VCD. Ai dulu tidak sama, lo ni canggih lagi. Pakak mari semua maleni buah hati. Ai boleh kita dengar suara boleh kelih dalam TV. Boleh kita boleh kelih tengok muka ai share lagi-lagi. Ai hak mana so cikgu no hak mana so kak wati. Ai bila zaman kau maju dunia dah berubah. Ramai orang masuk you pah jadi biso-biso. Ai nak we jadi nombor satu peredar remaso. Ai bila zaman dah berubah orang dikit kau maju. Kambing semasa tak serupa dengan dulu. Ai nak buat cara kita pah bila-bila kok lagu. Ai ada buat channel di dalam YouTube. Ai kawe demo subscribe lah YouTube. Ai semua dunia lagu mana nak tuju. Ai boleh tengok YouTube, boleh tengok Facebook. Ai you see you, ai see you, ai you susu, ai susu. Ai lagu ni Facebook nak we maju lagu mana? Ai sebab tu orang dikelo ni adonila. Kelah-kelah pada mikir bukan kelah yo ya yo ya. Ai sikit gabuk tak boleh kawin bukan gegor goskia.
Sabit tu tak boleh lawe orang dikit sebelah sana. Kalau tengok tua-tua pendek katong tak ada kamu. Ai sebab abu dah dia kata nak we jadi seronok. Orang dikit sebelah sana, orang dikit cikgu-cikgu. Tengok lawe orang tino kelah-kelah ngaji you. Ai dia ingat lagu mana moga aku semua cikgu. Ai kalau tengok tu kebano ni kelah master. Ai buka kelah cikgu no ge tahu kata-kata. Ai pa bunyi lagu mana kata tane nombor tiga. Ai tak boleh takke panjang-panjang serah sebelah demo. Kita giling kita bilik nanti tunggu lepuak demo. Ai lagu itulah tua-tua kita timbang sama kena. Dikala senja aku termenung bayangan manja.
jiwa ditawan jadi merana. Sama asmara engkau mungkiri, luahan suara mendayu sepi, luka sengsara susu bahagia ikhlas di hati. Tetap dijaga. Hey, go, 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 yeah.
Hai, terima kasih sekali lagi kepada Raja Lauk. Hai, malam ni puas hati awak-awak orang menurut. Hai, kepada Raja Lauk, kepada Azmira. Hai, kelah nama orang sebut pendek kata nama besar. Hai Raja Lauk Azmira bintang kejora. Hai orang ramah semua kena kelah-kelah tuk jora. Hai bawa ke lagu berkesoh fras. Hai malam ni kawegu boleh dengar dengan jelas. Hai alik sini lagu peras, alik sana lagu rambung. Oh, boleh tengok dengan jelas we para penonton. Hai lagu peras, perasaan kecewa. Hai tugak bidas dalam hati gelira. Perasa kecewa seorang lelaki. Ay malah tidur tak nera sakitnya hati. Ay seorang lelaki kepada wanita. Ay lagu mana nak cari hok comel hok lawa. Tak secara lam lio getena kalau tak se. Oh kalau mula cari muka weh dengan kami. Hai tak soh pimbe Raja Lauk bunga bukit sekutu. Ah kalau dia nak turut maka sekia di sini toleh ngaru lama-lama. Ada so nak nyanyi ha, nanti tunggulah demo. Hai thank you sekali lagi. Assalamualaikum. Ah ini kepada Abelori tidak lupa warga kapung. Hai terima kasih persatu Lori-lori balok. Encik-encik tua puan adik-adik kakak-kakak. Hai bawa lori jauh-jauh ke desa Pak Kuala Lumpur. Ah tugak rasa lengoh berhenti duduk manggung. Ah kadang-kadang berhenti berehat kedap layar. Ai butir mata nak cuci nak tengok okey bujang. Ai orang tengok